Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia bersama saya Muhammad Dihia Sahlan dalam berita pagi Sabah edisi Selasa 22 Mac 2022. Sabah menggalakkan pengeluaran racun dan baja tempatan bagi mengurangkan nilai import luar negara, sekaligus mengawal kenaikan harga dan meringankan beban petani. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pertanian dan Perikanan Datuk Seri Panglima Dr Jeffrey Kitingan berkata, ke arah itu kerajaan melaksanakan program pertanian bandar komuniti dengan insentif seperti baja organik dan peralatan. Bantuan subsidi racun pesawat juga dinaikkan kepada RM300 sehektar selain pemberian insentif racun dan pengurusan perosak bersepadu RM500 sehektar. Datu Jepri menjawab soalan Ahli Dewan Undangan Negeri, Adun Liawan, Datu Anwar, Datu Ayub mengenai perancangan kerajaan mengawal kenaikan harga racun dan baja dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sabah ke-16 di Kota Kinabalu. Sementara itu ketika menjawab soalan adun nabawan Datuk Abdul Ghani Muhammad Yassin mengenai program baru membantu usahawan luar bandar memasarkan produk timbalan Kota Menteri yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian, Datuk Dr. Juwakim Gun memberitahu antara program yang telah dilaksana ialah Pembukaan Pusat Usahawan Industri Kecil dan Sederhana IKS selain pelaksanaan program kempen Belilah Barangan Buatan Sabah. Ya, saudara pelbagai langkah diambil kerajaan negeri bagi menggalakkan ibu bapa membawa anak-anak mendapatkan suntikan vaksinasi COVID-19. Ini termasuk mewujudkan 183 pusat pemberian vaksin PPV untuk program imunisasi kanak-kanak kebangsaan PIC Kids bagi mempercepatkan program vaksinasi. Mengadakan program pemimpin bersama rakyat bersama dengan program pemberian vaksin juga memberi kemudahan kepada penerima vaksin seperti pengangkutan ke PPV, membantu menyediakan peruntukan kewangan untuk pengoperasian PPV awam di daerah dan menganjurkan kempen vaksin, booster dos dan pikits di peringkat negeri. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Datu Insinyur Sahelmi Yahya menyatakan demikian ketika menjawab soalan adun api-api Datuk Krisna Liu berkenaan insentif ditawarkan kerajaan bagi menggelakkan ibu bapa mendaftarkan anak mereka untuk vaksinasi dalam persidangan Dun Sabah di Kuala Kinabalu. Sementara itu, Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Jahid Jahim memaklumkan bermula 2021 satu peruntukan khusus telah disediakan untuk program Rumah Sejahtera Rakyat Sabah RSRS iaitu program pemberian bantuan rumah yang selesa kepada penduduk luar bandar telah membantu seramai 12 orang ketua isi rumah KIR dari beberapa daerah di negeri ini sekaligus mereka tidak lagi terbeban untuk membayar sewa rumah. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Adun Bangi, Muhammad Muhammadin dalam persidangan Dun Sabah di Kota Kinabalu. Baik perkembangan semasa COVID-19, kes harian kembali meningkat dengan 416 kes baru semalam iaitu pertambahan sebanyak 77 kes banding sebelum ini. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima masih Manjun, sebanyak tujuh daerah mencatat kes dua angka, tujuh belas daerah kes satu angka, sementara Semporna dan Nabawan tidak mencatatkan sebarang kes baru. Dua kluster diisytiharkan tamat semalam iaitu kluster Jubi Tambulion di Kota Belud dan kluster Kampung Lampada di Kota Marudu menjadikan jumlah kluster yang masih aktif sebanyak 12 kluster. Dalam pada itu 911 pesakit sembuh dan 535 pesakit sedang menerima rawatan. Dua kematian direkodkan iaitu masing-masing satu kes di Pinampang dan Kudat. Baik saudara, seterusnya kita ikuti statistik terkini kes baru mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Ya, Sabah antara negeri yang mencatatkan kadar kebankrapan rendah dalam negara iaitu hanya 12,000 individu bankrap daripada 294,000 kebankrapan di Malaysia. Antara faktor utama kebankrapan individu terutama kaum lelaki berumur 40 tahun ke atas adalah pinjaman peribadi. Di sini saya ingin menyuruh mana-mana bankrupt ke apakah kalau mengalami masalah tersebut sila hadir ke Jabatan Insolvensi untuk mencari penyelesaian untuk sama-sama kita keluar daripada kemulut kebankrapan tersebut. Ketua Pengarah Jabatan Insolvensi Dato' Anita Harun ditemui selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap yang di-Pertuan Negeri, Tun Dr. Juhar Mahirudin di Istana Seri Kinabalu. Sementara itu dalam kunjungan berasingan, pengerusi eksekutif Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC Datuk Fadlullah Suhaimi Abdul Malik memaklumkan capaian talian mudah alih di Sabah meningkat daripada 73% kepada 85% dalam tempoh 15 bulan sejak program jalinan digital negara jendela dilaksanakan di Sabah. Ya, ya, InsyaAllah dengan melaksanakan semua yang telah dirancang, rakyat negeri Sabah akan mendapat perkhidmatan yang lebih elok dan hari ini untuk purata kelajuan internet kalau ni dulunya hanya 20 lebih saja di Sabah telah pun mencapai tak salah saya dalam 35 megabit per second Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HCP Cawangan Sandakan berjaya merampas sebanyak 19,920 kilogram minyak bersubsidi di sebuah stor penyimpanan di Batu Lapan, Sandakan. Serbuan pada 19 Mac lalu itu turut menyita sebuah lori dengan anggaran keseluruhan rampasan berjumlah lebih 100,000 ringgit. Ketua Cawangan KPDN HEP Sandakan Azri Zukri John berkata, berdasarkan risikan pihaknya mendapati aktiviti memotong sejumlah paket minyak masak bersubsidi yang dimasukkan ke dalam tangki plastik sebelum dipindahkan ke lori tangki menggunakan mesin pengepam bagi mengaburi pihak berkuasa untuk memasuki sempadan daerah di Sabah. Kes-kes macam ini, kes -kes yang kes-kes yang menyelidik macam ini kita akan tahu di mahkamah. Lah. Itu cara kita untuk mendidik ataupun kita memberikan peringatan kalau ada yang yang berniat untuk buat hati-hatilah kita tidak akan kompromilah sebab ini subsidi bagi kepada orang-orang yang susah jadi itu kita punya um, jaminan bantu kami untuk sama-sama banteras benda ni Beliau ditemui dalam sidang media di Store Exhibit KPDNHEP Sandakan Seorang guru besar 53 tahun mengaku tidak bersalah terhadap 25 pertuduhan menyalahguna kedudukan untuk melantik ahli keluarga bagi kontrak pembekalan sekolah bernilai lebih RM36,000 antara November 2017 hingga Oktober 2019. Pengakuan dibuat di hadapan Hakim Abu Bakar Manat di Mahkamah Seksyen khas rasuah, Kota Kinabalu. Antara pertuduhan dihadapi ialah menggunakan jawatan untuk mendapatkan suapan bagi pemilihan syarikat melaksanakan pembelian alat bantu mengajar sekolah. Pertuduhan di bawah Seksyen 23 Kurungan 1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Hakim menetapkan wang jaminan RM10,000 dengan seorang penjamin dan tertuduh dikehendaki melapor diri di pejabat SPRM setiap dua bulan pendakwaan dikendalikan pegawai pendakwa SPRM Nurul Izati Sapi manakala tertuduh diwakili Hamid Enko. Tarik sebutan semula kes pada 24 Mei depan. Ya, masyarakat khususnya para pelajar digalak terus bergiat aktif dalam aktiviti kesukarelawanan. Bagaimanapun ia perlu diterjemah dengan baik agar dapat memberi impak positif kepada golongan sasaran. Ini adalah satu landasan yang tepat membantu kepada masyarakat belia-belia yang ada di luar bandar dan sememangnya aktiviti mereka ini tidak sia-sia dan mempunyai pulangan baik kepada masyarakat kampung di luar bandar. Pembantu Menteri Sains Teknologi dan Inovasi, Datu Seri Dr. Rudi Awah berkata demikian selepas merasmikan program Tsunami Pendidikan Teknikal dan Vokasional TVET, Anjuran Kolej Komuniti Sandakan di Kampung Rampayan Laut, Kota Belud sambutan yang diberikan oleh masyarakat Kampung Rampayan Laut ni sangat memberangsangkan mereka memberi kerjasama terutamanya dari segi penglibatan kursus pendek yang kami anjurkan saya berasa happy lah sebab dapat um, tolong penduduk kampung kita luaskan lagi kita punya pengalaman dan pengetahuan dalam bidang technical kami melakukan um, uh, menambahkan Baik pulih, kerosakan di masjid dan hari kedua pula kami memacak papan tanda dan membersihkan kuburan. Seramai 26 pelajar Kolej Komuniti Sandakan menyertai program ini. Gabungan Pertubuhan Seni Silat Kebangsaan Sabah giat menjalankan latihan meningkatkan prestasi pesilatnya menghadapi pertandingan. Yang dipertua Pertubuhan Seni Silat Gerak Kilat Kebangsaan Sabah, Radin Muhammad Azrul Amirullah Pangeran Seri Radin Johari Alhaj berkata pihaknya menjangka lebih ramai ahli dapat melayakkan diri ke pertandingan silat peringkat negeri dan kebangsaan dalam masa terdekat. Bercakap selepas majlis kesyukuran dan makan malam pendekar di Kota Kinabalu, Radin Muhammad Azrul memberitahu program diadakan bagi menyatukan pelbagai kaum menerusi seni silat sesuai konsep keluarga Malaysia. Tidak kira yang muda ataupun yang tua, ayuhlah kita sama-sama mempertahankan budaya kita, agama kita dan tanah air kita. Kerana jika bukan kita yang mempertahankannya, bukan kita yang melestarikannya, bukan kita yang memartabatkannya, maka kita akan hilang identiti. Program ini anjuran bersama Gabungan Pertubuhan Seni Silat Kebangsaan Negeri Sabah terdiri daripada Pertubuhan Kebudayaan Keraton Nusantara Kebangsaan, Pertubuhan Seni Silat Gerak Kilat Kebangsaan Sabah, Pertubuhan Pewaris Perubatan Tradisional Islam Kebangsaan Sabah dan Persatuan Silat Kebangsaan Negeri Sabah. Terdapat lebih 50000 ahli pesilat berdaftar di negeri ini. Nasib 58 kanak-kanak tabika kemas Kampung Kinabutan Kecil Tawau yang terjejas kebakaran di Kampung Kurnia Jaya Tawau Hamis lalu mendapat perhatian daripada Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas. Ketua pengarahnya Datuk Muhammad Yasid Bidin berkata sebagai permulaan Kemas akan membantu menjelaskan bayaran yuran dan insurans sepanjang tahun ini selain memberi bantuan keperluan sekolah bagi membolehkan mereka mengikuti sesi persekolahan. Uh, kita akan uh, bantu dari segi beg sekolah, kemudian alat tulis dan juga uh, pakaian lah, pakaian uniform mereka lah, supaya mereka dapat juga memulakan sekolah bersama-sama uh, dengan rakan-rakan yang lain apabila sesi tadika kita dibuka nanti tak lama lagi. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM di kampung berkenaan sempena program Jelajah Tabika Kemas di kawasan pantai Timur Sabah. Eh, saudara, sekian berita pagi Sabah. Saya Muhammad Dihiyah Sahlan. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.